Kain cindai yang dikatakan mampu berfungsi merawat luka pada zaman dahulu menjadi antara tarikan utama Museum Warisan Melayu, Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia UPM. Kain sepanjang 5 meter dianggarkan berusia 200 tahun yang diperolehi dari Kelantan itu antara salah satu koleksi alam Melayu yang dipamerkan di Museum Warisan Melayu. Dekan Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi Prof. Mahdiah Dr. Azlina Abdul Halim berkata, kain cindai bukan sekadar mempunyai manfaat tertentu untuk kegunaan di zaman lalu, malah ia memaparkan kehalusan seni pembuatan. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menandatangani pula perkenaan. Turut hadir Naib Chancellor UPM Datuk Prof. Dr. Ahmad Farhan Muhammad Sadullah dan Fellow Perunding NTT Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi Datuk Prof. Dr. Abdul Muati Zamri Ahmad. Keberangkatan baginda bersempena dengan jelajah gagasan Rumpun Selangor Daerah Bertaling 2024 yang bermula baru-baru ini. Dalam lawatan kira-kira 3 jam itu, baginda berkenan meninjau Museum Warisan Melayu sambil beramah mesra bersama 100 pelajar terdiri daripada pelbagai bidang. Dr. Azlina berkata beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada baginda kerana mencemar duli untuk merasmikan program. Beliau berkata museum yang sudah beroperasi sejak 2014 itu bukan sahaja menyajikan warisan Melayu tetapi menekankan kehalusan seni Melayu dan kecerdikan nenek moyang dalam mencipta sesebuah seni atau barangan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis menandatangani plak sedekat penubuhan Museum Warisan Melayu di Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi UPM di Serdang pada 21 Jun.